Salam sejahtera dan salam Sarawak Maju Makmur bersama saya Dorina Panji. Yang di Pertua Negeri Sarawak, Tun Pehen Sri Dr. Wan Junadi Tuan Puja Afar bersama isteri Tua Puan Datuk Patinggi Fauziah Muhammad Sanusi berangkat tiba di Singapura pada Khamis bagi memulakan lawatan rasmi ke negara Republik Berkenaan. Turut mengiringi beliau ialah Timbalan Menteri Pendidikan, Inovasi dan Pembangunan Bakat Sarawak, Datuk Dr Anwar Rafaei bersama isteri Datin Dr Haniza Zainal Abidin serta pengarah pejabat wilayah Sarawak Kementerian Luar Negeri Malaysia Feni Nuli. Ketibaan Tun Pehin Sri Dr Wan Junaidi dan Tu Puan Datuk Patinggi Fauzia disambut oleh Persuruh Jaya Tinggi Malaysia ke Singapura Datuk Indera Dr Asfa Muhammad Mustafa bersama isteri Datin Indera Che Nurhayati Soib Sejurus tiba, pasangan itu berkenaan mengadakan lawatan ke Pejabat Perdagangan dan Pelancongan Sarawak di Singapura, Statos. Ketibaan mereka disambut oleh Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak Operasi. yang juga pengarah Statos, Datu Hichang Ki, sebelum dibawa meninjau ruang pameran yang menampilkan pelbagai produk unggul Sarawak merangkumi makanan, kraftangan, hasil pertanian dan barangan gaya hidup. Pengurusi status Tan Sri Muhammad Morshidi Abdul Ghani turut mengiringi kunjungan itu sambil memberi penerangan mengenai strategi memperkukuh rangkaian perniagaan, meningkatkan ekspor dan meluaskan pasaran produk tempatan ke Singapura. Lawatan berkenaan bukan sahaja memperkukuh peranan status sebagai pintu masa utama produk Sarawak ke pasaran global, malah mencerminkan komitmen berterusan kerajaan negeri dalam memperkasa hubungan perdagangan dengan Singapura. Pada Jumaat, Tun Pehensri Dr. Wan Junaidi dan Tuan Puan Dato' Patinggi Fauzia dicadualkan mengadakan pertemuan dengan Menteri Pembangunan Sosial dan Keluarga Singapura Masagos Zulkifli Masagos Muhammad. Pada sebelah petang pula, mereka akan mengadakan kunjungan menghadap Presiden Singapura Tarman Shanmugaratnam di Istana Singapura. Tun Pehen Sri Dr. Wan Junaidi dan Tok Puan Datuk Tinggi Fauzia dijangka berangkat pulang pada Ahad. Perkhidmatan awam Sarawak terus diiktiraf sebagai pemacu utama kejayaan pembangunan negeri ini apabila kecekapan, disiplin dan komitmen penjawat awam berjaya meletakkan Sarawak di lanasan kukuh menuju 2030. Premier Sarawak, Datuk Patingi Tan Sri, Dr. Abang Udraman Zohari Tun Datuk Abang Openg berkata, antara pencapaian terbesar termasuk hasil negeri tertinggi dalam sejarah serta status ekonomi berpendapatan tinggi yang dicapai lebih awal daripada sasaran. Menurut beliau, kejayaan tersebut adalah hasil kerja bersepadu antara perkhidmatan awam Sarawak dan Persekutuan dalam memastikan dasar kerajaan diterjemahkan dengan cekap, telus serta memberikan impak sebenar kepada rakyat. Last year, Sarawak recorded the highest estimated revenue in history, totaling 14.2 billion ringgit. Coupled with the World Bank's continuous recognition of Sarawak as a high income economy. Seven years ahead of our 2030 target. This marks a significant milestone in our sustainable and inclusive growth journey. These achievements reflect sound fiscal management, discipline planning effective governance and strong education by the Sarawak civil service Beliau berkata demikian semasa menyampaikan amanat dalam sambutan Hari Perkhidmatan Awam 2025 di Pusat Convention Borneo Kuching BCCK pada Khamis Datuk Tinggi Abang Zohari menambah kejayaan tersebut turut membolehkan Sarawak melangkah dengan yakin ke fasa baharu pembangunan berasaskan inovasi dan teknologi tinggi selaras dengan hala tuju strategi pembangunan pasca COVID-19 2030 PCDS 2030. Ujarnya, ekonomi yang dibangunkan oleh perkhidmatan awam Sarawak telah meletakkan asas kukuh bagi industri masa depan dengan teknologi semikonduktor ekonomi digital, tenaga hijau dan inovasi menjadi pemacu baharu yang mentransformasi struktur ekonomi negeri. Jelasnya menjelang pelaksanaan fasa kedua PCDS 2030 pada tahun hadapan, peranan perkhidmatan awam akan menjadi semakin kritikal untuk memastikan visi pembangunan negeri dapat dicapai secara berkesan, tuntas dan terancang. As we enter phase two, for PCDS 2030 our task becomes more complex the goals that we pursue are bold achieving a GDP of 282 billion ringgit by 2030 and elevating the standard of living for all communities delivering this outcome will require continued collaboration, innovation and dedication across every level of government and society. Dalam pada itu, Datuk Patinggi Abang Zuhari menjelaskan sebanyak 59.4% perkhidmatan kerajaan Sarawak kini disediakan secara dalam talian menandakan kemajuan signifikan dalam transformasi perkhidmatan awam Sarawak ke arah lebih cekap, efisien dan berimpak kepada rakyat. Katanya transformasi digital tersebut adalah bukti komitmen perkhidmatan awam untuk menjadi lebih cekap, efisien, tangkas dan berorientasikan hasil selaras dengan aspirasi strategi pembangunan pasca COVID-19 2030 di 2030 by 2030 inshallah i foresee that every sector of sarawak's economy from agriculture and industry to services and government will be digital making innovation and technology an integral part of how we serve our people Premier Serawak menekankan bahawa transformasi perkhidmatan awam bukan hanya bergantung kepada teknologi tetapi bermula dengan pemikiran. Justru, beliau menyuruh agar penjawat awam memudayakan inovasi sebagai amalan harian dengan pegawai berfikir kreatif, menyesuaikan diri dan bertindak tepat menjadikan perkhidmatan awam lebih responsif, efisien dan berkesan. Beliau menambah dengan menyelaraskan sistem bakat dan rangka kerja tak urus dengan fokus strategik terhadap inovasi, kelestarian dan keterangkuman, Sarawak dapat memperkukuh kerjasama dengan sektor swasta dan syarikat milik kerajaan SOEs. Turut hadir ialah Timbalan Premier Sarawak, Datuk Amar Douglas Ugambas, Speaker Dewan Undangan Negeri DUN Sarawak, Tan Sri Datuk Amar Muhammad Asfia Awang Nasa, Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Samsul Azri Abu Bakar, Menteri-Menteri Kabinet Sarawak, Setiausaha Kerajaan Sarawak, Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki, Timbalan-Timbalan Menteri Kabinet Sarawak, Ketua-Ketua Jabatan Persekutuan dan Sarawak. Sementara itu, ketika ditemui, Datuk Petinggi Abang Zuhari memberitahu Sarawak kini mengorak langkah ke arah pentadbiran Lean Government iaitu sebuah model pengurusan yang lebih efisien, pantas dan kurang birokrasi. Menurutnya konsep pentadbiran tersebut menekankan kemampuan menyesuaikan diri dengan transformasi digital dan kecekapan menguruskan dana. Kita boleh menyesuaikan diri dengan transformasi yang kita buat. Khususnya dalam sektor perspektif digitalisasi. Dan kedua ialah untuk menguruskan jabatan masing-masing mengikut dana yang telah dikumpulkan. Maknanya tidak ada uh, apa namanya masalah. Menurut beliau, perkhidmatan awam yang dinamik dan berdaya tinggi adalah asas penting untuk menjayakan agenda pembangunan Sarawak dalam tempoh terdekat. Beliau turut memuji keupayaan perkhidmatan awam Sarawak menyesuaikan diri dengan transformasi digital negeri. Menyentuh perkara lain, Premier Sarawak menjelaskan bahawa penyelarasan gaji penjawat awam negeri berbanding pusketuan adalah perkara subjektif. Jelasnya fokus kerajaan ketika ini adalah memastikan perkhidmatan awam kekal cekap, responsif dan selari dengan transformasi pentadbiran negeri. Terdahulu setiausaha kerajaan Sarawak Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Mazuki dalam ucapan aluannya berkata, perkhidmatan awam Sarawak perlu memperkukuh budaya kerja berprestasi tinggi melalui rangka kerja 3R iaitu Revisit, Rethink, Recharge sebagai teras transformasi dalam memastikan negeri ini mencapai status wilayah maju berpendapatan tinggi menjelang 2030. Tegas beliau persekitaran ekonomi global yang mencabar menuntut perkhidmatan awam yang lebih cekap, responsif dan berorientasikan rakyat kita bukan sahaja melaksanakan dasar dan program tetapi kita turut menjadi penggerak utama kepada transformasi. Kita kini hampir memasuki bulan terakhir tahun 2025. Ini bermakna tempoh masa untuk kita merealisasikan aspirasi Sarawak menjadi wilayah maju menjelang 2030 semakin singkat. Jadi semajalnya seluruh anggota Pimpinan Sarawak mesti menilai sejauh mana pencapaian kita. Bukan saja dari segi kuantiti kerja, tetapi lebih utama ialah mutu dan kualiti penyampaian kita kepada rakyat. Dato' Amar Muhammad Abu Bakar menambah, penjawat awam perlu revisit iaitu menilai semula keberkesanan sistem, mengenal pasti halangan dan memperbaiki proses. "We think pula ujarnya, merangka strategi lebih strategik." dan berpandangan jauh manakala recharge memperkukuh kapasiti kepimpinan penggunaan data serta kesiapsiagaan digital. Beliau turut menekankan kepentingan membudayakan inovasi dalam kalangan penjawat awam selaras dengan tuntutan masyarakat dan pemegang taruh yang semakin kompleks. Majlis HPA 2025 turut menyaksikan Premier Sarawak mengancarkan buku Prinsip 3R Perkhidmatan Awam Sarawak yang menghimpunkan amalan terbaik, kisah kejayaan serta aplikasi 3R dalam pemerkasaan tatbik urus negeri. Buku tersebut mencerminkan bagaimana penjawat awam di semua peringkat telah menterjemahkan prinsip 3R ke dalam tindakan nyata termasuk kejayaan digitalisasi, peningkatan kualiti penyampaian perkhidmatan, inovasi dan pelaksanaan projek dan impak langsung kepada komuniti. Penglibatan syarikat-syarikat besar amat diperlukan bagi memperkasakan projek pengeluaran beras berskala besar di jelapang padi seluruh Sarawak termasuk Tanjung Bijat. Menteri Industri Makanan Komoditi dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Datuk Sri Dr Stephen Nudi Utom berkata, ini bagi memperhebatkan lagi usaha pengeluaran beras dalam kalangan pesawah di negeri ini. Jelasnya kerajaan haruslah mencari pihak-pihak yang memiliki kapasiti, potensi dan rangkaian pasaran yang besar untuk melaksanakannya. Beliau berkata demikian ketika berucap dalam program Hari Ladang Kawasan Pembangunan Pertanian Bersepadu IADA Batang Lupar di Tanjung Bijat di sini pada Rabu. Datuk Sri Dr. Stephen Rundi juga mengesah pesawah untuk melakukan perubahan dalam aktiviti pertanian mereka termasuk penggunaan teknologi dan kaedah moden seperti yang dilakukan oleh petani di Jepun, Vietnam dan Thailand. Ujarnya perubahan ini secara tidak langsung dapat membantu memperkasakan lagi usaha penghasilan beras dalam negeri ini bagi menyumbang kepada keselamatan makanan negara. Terdahulu program Smart Sawah Berskala Besar di Sarawak telah dilaksanakan secara rintis di bawah seliaan IADA, Batang Lupa dengan usaha sama, Strategik Syarikat Padi Beras, Nasional Berhad, Bernas dan Advansia Sarawak membabitkan kawasan seluas 83 hektar di Blok C Tanjung Bicat semenjak bermula luar musim tahun 2021. Projek ini melibatkan seramai 202 orang pesawah dengan musim kedua tahun 2023 menyaksikan projek perintis berkenaan mencatat purata tuayan sekitar 5.5 tan per hektar berbanding 2.8 tan per hektar berbanding tahun sebelumnya dengan menggunakan padi Verity MR269. Sekian rutin UKAS bersama saya Dorina Banci. Sila like, share dan follow semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan ukas channel di YouTube untuk perkembangan terkini berita dari Sarawak. Mengakhiri bulletin ukas dengan paparan sambutan Hari Perkhidmatan Awam 2025 di Pusat Convention Borneo Kuching pada Khamis. Hashtag Saluran Informasi Rakyat Salam Ukas.